Seorang pelakon wanita disiasat apabila pihak polis menemui 53 biji pil disyaki dadah jenis Aramin 5 di dalam beg tangan dipercayai miliknya. Pil berkenaan dikesan ketika pihak polis membuat pemeriksaan terhadap selebriti itu yang dibawa ke balai polis selepas terbabit dalam satu kemalangan. Insiden dilapor berlaku sekitar jam 11.45 pagi di Taman Tun Dr. Ismail, Kuala Lumpur. Siasatan awal mendapati wanita berusia 26 tahun berkenaan disyaki dalam keadaan hayal. Bagaimanapun, laporan ujian air kencing didapati negatif. Dadah lebih 14 gram yang dirampas dianggarkan bernilai kira-kira RM600. Kes disiasat di bawah Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952.